Hello everyone, tahu tak I ni busy sampai tak sempat nak tengok TV. Dah lah Gegar Vaganza season terbaru dah start. Dah start Ahad baru ni. Tapi I tak sempat tengok lah, nasib baik lah sekarang Isro dah baru, boleh tengok balik dekat Isro Go. Gempak betul Gegar Vaganza musim ke-10 ni, sebab dia orang kumpulkan all the champions from season 1 sampai dah season ke-9. Dah berkumpul semua champions ni, confirm lah performance semua power. Tambah-tambah sini Q, I tengok performance dia pun I menggelitak macam Kak Lina. Dan EQ juga dapat markah paling tinggi malam tu. Tapi tak lupa juga ada 6 contestant hot seat. So Kak Liza Hani antara barisannya. Markah dia malam tu pun follow rapat dengan EQ. So jaga-jaga champion semua. Peserta hot seat pun power tau. Macam biasa, GV masih kekalkan lagi 3 juri tetap, Datuk Ramli MS, Bonda Henti Kuih Sendang dan juga Datuk Syafinaz. Tapi pengacara pun bertambah dengan gandingan Nabil, Jihan dan Kak Lina. So betul lah sekarang ni Astro baru, tak macam dulu korang boleh langgar Astro Primary Pack dengan harga RM59.99 sahaja. Dan korang boleh tengok video masih saja korang nak, confirm takkan miss langsung setiap minggu konsert Gegar Vaganza.